Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Abil Qasim asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Tuan-tuan, puan-puan, saudara dan saudari yang dimuliakan Allah, di antara perkara yang terbaik yang patut kita lakukan pada 10 malam yang terakhir Ramadan ini ialah menghidupkan malam ataupun Ihya'ul Lail ataupun Qiyamul Lail. Bila kita mendengar orang menyebut masjid atau memakmurkan masjid, maka berbagai aktiviti yang dilakukan supaya masjid itu nampak makmur, berfungsi, berperanan penting, sering dikunjungi, ada sahaja orang datang setiap waktu, ada sahaja program yang dilakukan. Itu menunjukkan masjid makmur. Tidaklah masjid itu sepi, tidak berpenghuni, tidak berfungsi. Kalau datang pun, ini masjid ke apa? Tanya, masjid mana? Pada hadapan dia itu masjid, tapi tak ada pengenalan, papan tanda pun tak ada. Orang pun tidak makmurkan. Bila kita bawa pada rumah yang makmur, ya rumah yang selalu dikunjungi orang. Setiap kali orang datang, beri salam. Di rumah tersebut ada orang mengaji, ada orang belajar mengaji, ada orang baca Al-Quran, ada perkara kebaikan yang dilakukan di rumah itu, makmurlah rumah itu. Maka jika dibawa kepada diri kita, tuan-tuan, jiwa kita, hati kita, roh kita, maka jika tidak dimakmurkan, akan nampak kesan pada perkataan, pelakuan, niat, dan nampak air muka orang yang ceria ke ataupun orang yang bersih hati, bersinar hati, atau berseri mukanya. Begitulah. Jadi tuan-tuan, kalau kita membaca Al-Quran, kita akan jumpa surah Al-Muddassir ataupun surah Al-Muzammil, yang mana Allah menyebut ya ayyuhal muddassir, dan juga surah ayat yang lain ya ayyuhal muzammil qumil lail illa qalila. Apa tujuan itu? Apa maknanya itu? Ini adalah kerana untuk pembentukan roh yang sejahtera, hati yang salim, yang perlu untuk seorang pendakwah, iaitu pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka diukur daripada ayat ini, Qiyamul Lail, menghidupkan malam, merupakan perkara penting, paling ampuh untuk membentuk jiwa yang terpuji dalam keikhlasan, keredaan, kelapangan, dan kesungguhan atau jihad, kekuatan jiwa. Maka 10 malam akhir ini, tuan-tuan, kalau tidak dimakmurkan dan Qiyamul Lail ataupun menghidupkan malam, maka roh kita tidak akan hidup, habis begitu saja. Malam itu tidak dimakmurkan. 10 malam terakhir itu tidak dimakmurkan. Biarkan begitu saja. Rugi. Kerana 10 malam terakhir ini kita mesti bersungguh-sungguh. Kenapa, tuan-tuan? Ramadan akan berangkat meninggalkan kita.
Jangan sampai kita rasa menyesal, ada yang tak buat, ada ini, ada amalan yang tertinggal, ada apa yang kekurangan. Begitulah. Bila Ramadan berangkat, kita dah tidak boleh kejar lagi, tak boleh ambil lagi. Tak ada apa-apa kita dapat. Kita tinggalkan. Kita ditinggalkan begitu saja. Apa yang dapat, kita kena muhasabah diri sendiri. Ini Qiyamul Lail ini tuan-tuan, merupakan universiti roh yang hebat, mengeluarkan hamba-hamba Allah yang hebat, terpuji, terlatih, bukan dengan perkataan, malah dengan jihad, kesabaran, keikhlasan dan keredaan. Bersungguh bangun tengah malam. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah, kata Abdullah bin Salam, pertama kali Al-Habib Mustafa sallallahu alaihi wasallam sampai ke Madinah, manusia semua bersegera pergi kepada Al-Habib Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Abdullah bin Salam, maka aku pun ikut sama pergi. Manakala aku mengamati dan memiliki kesimpulan melihat wajah Al-Habib Mustafa sallallahu alaihi wasallam, maka kata Abdullah bin Salam, arabtu anna wajhahu laisa biwajhin kadzab. Aku lihat mukanya bukanlah muka yang orang yang pendusta. Fakana awwalu ma sami'tu min kalamihi, maka pertama sekali yang aku dengar daripada percakapannya, iaitu perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam, an qala, maksudnya dia mengatakan, ayuhan nasu, wahai manusia, afsus salama, sebarkanlah salam, berilah salam, wa at'imu ta'ama, berilah makan pada orang, wasilul arhama, sambungkanlah tali silaturahim, wasallu bil lail, sembahyanglah waktu malam, wan nasu niyamun, dan ketika itu dalam keadaan manusia ketika itu tidur, tadkhulul jannata bisalamin, kau akan masuk ke syurga dengan sejahtera. Rawahul Hakim wa Ibnu Majah wa Tirmizi wa qala hadisun hasanun sahihun. Itu dia. Dan itu yang diceritakan oleh Abdullah bin Salam. Nabi pesan, sebarkan salam, berilah makan, sambungkanlah silaturahim, dan sembahyanglah waktu malam ketika manusia tidur. Qiyamul Lail, kau masuk ke syurga dengan sejahtera. Jadi tuan-tuan, itulah Qiyamul Lail. Kena bersungguh-sungguh. Jadi orang yang ada Qiyamul Lail ini, hidupkan malam, terutama akhir bulan Ramadan ini, 10 malam yang akhir, nanti setelah Ramadan jiwa mereka bersih. Lepas tu bila mendirikan perkahwinan pada bulan Syawal dalam keadaan jiwa bersih, ada Qiyamul Lail, baca Quran dan zikir semasa dalam bulan Ramadan, jiwa bersih, maka kahwin dalam bulan Syawal dalam hal keadaan jiwa bersih, alangkah eloknya, melahirkan zuriat yang elok. Begitulah tuan-tuan. Itulah Qiyamul Lail. Jangan dibiarkan malam berlalu begitu saja tanpa dimakmurkan, tanpa dihidupkan. Salman Al-Farisi tuan-tuan, dia mengatakan bahawa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, naklah kamu melakukan Qiyamul Lail, hidupkan malam. Maka sungguhnya Qiyamul Lail itu perjalanan orang-orang yang soleh, orang yang baik sebelum kamu, dan mendekatkan diri kamu kepada Tuhan kamu, dan sebagai penebus dosa-dosa kamu, dan juga menegah daripada dosa, dan membuang bagi penyakit yang ada dalam badan. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Tirmizi. Begitulah tuan-tuan. Qiyamul Lail ini orang yang baik-baik melakukan, orang yang dulu yang baik-baik melakukan. Bila kita mencampur ataupun
meniru perbuatan orang yang baik-baik, kita pun jadi baik, kita pun jadi elok. Itulah. Paling kurang pun kita mulai 2 rakaat sembahyang malam, jadilah dapat tahajud sebelum sahur. Begitulah tuan-tuan. Dan Nabi Mustafa SAW dalam hadis itu, Nabi juga mengatakan, man istayqaza minal lail wa ayqaza imra'atahu fa salliya rak'ataini kutiba minaz zakirin Allah katsira waz zakirat. Siapa yang bangun tengah malam dan mengejutkan isterinya, maka kedua-duanya, iaitu suami dan isteri, semayang 2 rakaat. Ditulis untuk keduanya daripada orang yang mengingati Allah, yang banyak mengingati Allah. Perempuan dan lelaki yang banyak mengingati Allah. Begitulah tuan-tuan. Dan juga dalam hadis yang lain, rahimallahu rajulan qama minal lail fa shalla summa ayqaza imra'atahu fa shallat fa in abat nadaha fi wajhihal ma'a wa qala rahimallahu imra'ata qamat minal lail fa shallat summa ayqazat zawjaha fa shalla fa in aba nadahat fi wajhihil ma'a. Dalam hadis Allah mengasihi lelaki suami yang berdiri waktu malam, kemudian semayang, kemudian mengejutkan isterinya, lalu isteri semayang. Jika isteri dia enggan, disiramnya air di muka isterinya. Dan Nabi bersabda lagi, Allah mengasihi perempuan atau isteri yang bangun tengah malam lalu semayang, kemudian mengejutkan suaminya, lalu semayang suaminya. Jika suaminya enggan, disiramnya air di muka suaminya. Begitulah Allah kasihkan suami isteri begitu. Itulah tuan-tuan. Eloklah kita mulai waktu akhir ini, dan mudah-mudahan kita dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Aku qauli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.